Ikuti kami dalam rancangan kali ini untuk mengembara dari Kuala Lumpur ke Perlis dengan jentera Honda. Dalam pengembaraan kami kali ini, Tok Wan akan mengendalikan jentera Honda Goldwing, manakala Shidi akan mengendalikan jentera Honda CBR 1000RR. Selesai dengan solat sunat Aidilfitri, kami pulang ke rumah masing-masing untuk berhari raya sebentar dengan ahli keluarga kami. Selepas kami selesai berhari raya, perjalanan kami dimulakan dengan menuju ke destinasi Sungai Air Tawar yang menjadi lokasi untuk hari pertama. Dari Kuala Lumpur, kami singgah sebentar di Kuala Selangor untuk berehat dan melakukan ibadah wajib sebelum menyambung perjalanan menuju ke Sungai Air Tawar. Perjalanan dari Kuala Selangor ke Sungai Air Tawar yang merentasi laluan yang agak sibuk kami teruskan sehingga ke sebuah destinasi menarik iaitu Bagan Nakhoda Omar. Persinggahan kami di Bagan Nakhoda Omar adalah bagi merehatkan badan dan menikmati keindahan alam. Kami juga sempat berbincang tentang kedua-dua jentera yang telah ditunggang sepanjang hari. Orang tak pandang rabbit tu. Tu lah, rabbit tu macam meja je. Pandang kan? Rabbit tu orang tak pandang. Tak ada motor rabbit lagi power. Goldwing tu sangat menarik. Dari segi design dia kan, tu lah yang paling atraktif sekarang. Kan macam Goldwing ni sebenarnya dia rare satu. Dia bukan rare. Dia ada golongan dia yang duduk dalam kumpulan dalam dunia dia tersendiri. Dia ada cakap macam aku lah. Dia ada kelas yang tersendiri. Dia cakap macam lelaki dia tu lah. Dunia ada sendiri. Oh. So jadi macam bila tiba-tiba sebiji dia ada,
dekat kawasan yang macam ni, kampung. Yes. So jadi macam orang macam It's like something rare lah kan. Rare, macam special. Something special yang jarang orang tengok. Ini yang bersepah Gold Wing. Yeah. Tapi tak kisah sangat. So lepas ni kita part ways kan. Dah. Balik lah rumah masing-masing, mandi. Balik. Keesokan harinya, kami akan meneruskan perjalanan kami menuju ke Pulau Pinang bagi menyambung pengembaraan kami bersama jentera Honda. Perjalanan kami dari Sabak Bernam ke Pulau Pinang berjalan dengan tanpa sebarang masalah. Kami hanya berhenti beberapa kali untuk mengisi minyak, terutama sekali buat jentera CBR. Pagi menyeberang ke Pulau Pinang, kami membuat keputusan untuk menaiki feri. Sambil-sambil itu juga, kami dapat merehatkan badan dan melihat pemandangan yang menarik dari atas feri. Persinggahan kedua kami iaitu Pulau Pinang merupakan sebuah negeri yang pesat membangun dan menjadi tumpuan pelancong asing dan juga tempatan. Di sini juga, kami akan dapat menguji sedikit sebanyak jentera Honda Goldwing dan CBR dalam situasi sebenar. Setibanya kami di tempat penginapan yang dituju, kami mengambil peluang untuk berehat sebelum keluar semula di waktu malam bagi merasai sendiri suasana malam di Pulau Pinang. Pada waktu malam, kami hanya habiskan masa di medan selera yang terletak di Gurney Drive. Di situ, kami dapat menjamah pelbagai jenis makanan yang menarik sebelum merehatkan badan untuk hari yang seterusnya. Rancangan kali ini dibawakan oleh Tiger Performance KL. Lubuk Lobster, hasil tangkapan dikongsi bersama. Motorworks Services, Racing Bike Technology. Muna Optometrist. Two Wheels Garage.
Keesokan harinya, selepas sahaja kami selesai bersarapan pagi, pengembaraan kami diteruskan bagi melawat beberapa tempat yang menarik. Di samping itu, dapat juga kami merasai dan menguji jentera Honda Goldwing dan juga CBR, khususnya dalam aspek pengendalian melalui selekoh-selekoh yang terdapat sepanjang jalan. Kami singgah sebentar di Tropical Fruit Farm yang terletak di kawasan berbukit Teluk Bahang. Pada ketinggian 800 kaki dari paras laut, taman buah-buahan ini menjadi tarikan kepada pelancong asing dan juga tempatan. Di sini juga kami sempat merasai sendiri jus buah-buahan yang segar dan menikmati keenakan buah-buahan yang disediakan. Selepas menghabiskan masa di Tropical Fruit Farm, kami berpatah semula ke Batu Ferringhi untuk makan tengah hari di restoran Pizzeria yang terletak di Hard Rock Hotel Penang. Order 1 turkey 14, 1 French fries. Alright, let's talk about Pizzeria, yeah? Okay, I'm the Joe. I mean the kitchen manager here. I'm in charge at the Pizzeria area as a chef. I mean the sous chef. Alright, executive sous chef in the Pizzeria / kitchen manager. We already opened here at Pizzeria about 3 years. Yeah. Now working here about 3 years, 3 years plus. I mean, and at Pizzeria we have many more pizza like Italian food. Then we use the wood fire oven here. Our specialist pizza. I mean, we can do a flying pizza or make a crispy pizza for the people who come here and having a pizza here. And we have some dishes like a pasta. Then in here also we have our monthly menu, like our promotion menu and weekly promotion menu. You can try here with the Chef Joe special menu and variety. Yeah. So last, I want to tell to everybody, to all my guests, my friend, if you want to try the best pizza, I mean the Italian pizza, and you want to see the showmanship of flying pizza, you can come here always at the Pizzeria, Hard Rock Hotel Penang. Yeah, thank you. Cheers. All right.
Seterusnya, kami meluangkan masa petang kami di padang kota. Di sini, kami habiskan masa sehingga waktu malam sebelum berehat untuk menyambung perjalanan ke Alostar pada keesokan harinya. Saya nak tanya terus terang kan. Ni apa hal malam ni nak tanya terang? Mana tengah gelap dah ni? Saya handsome ke tak? Tak. Kenapa tak? Sebab rambut tadi kena sikat. Terasa aku. So jadi automatik serabai kan. Biar bawa motor mahal pun. Bukan ke serabai itu cool? Tak cool langsung. Bawa rabbit Bawa rabbit. menambahkan coolness tak level dia? Oh tidak. Tidak. Kenapa? Sebab dah sasar motor mahal. Motor besar kan, superbike lagi. Latest 2012 punya edition lagi. Kan rider macam Handsome gila kan. Macam cool je. Sangatlah Macam kononnya. tak dia kita panggil macam dia tak perlu nak jaga sangat lah. Itu nama dia selekeh dan pemalas Bukan, serta bukan. pemotor. Bukan. Kat ni sebab tu lah motor dia mengagam. Hesh. Mungkin. Sebab Mana? tadi suruh mandi kan. Dia tak nak mandi. Ya apa pula sebelum ni Dia meragam tak. elok je. Saya mandi. Sebab semalam dia dah tahu depan tu hujan. So jadi sama-sama basah. Kan? Tanya je jangan marah. Belon tu dia RM2. Mahal je. RM2. Berbelon tu. RM2. Tanya sikit ni. Selama 2 hari buat motor jangan rasa. Kali beli tu. Oi, hebat. Rasa hebat. Rasa hebat ke motor tu yang rasa menyampah ke kau? Tak, rasa sangat hebat lah. Semua dia sangat manja lah kan. Sangat-sangat lah. Sebab apa? Buat sobat kena manja-manja. Dan nama super. Dah super, harga pun mahal je tak? Tapi tak ada Yelah. fuel ini indicator macam mana tu? Rugi lah beli. Bawa motor saya ni bawa macam pergi bawa kapcai. Itulah jadinya. Orang kata lah. Orang kata kau, awak kata? Awak yang kata tadi. Kekata saya. Tu awak kena terima hakikat, awak tak boleh imo-imo. Bukan imo. Bukan sebab jalan dah memang jalan tau macam tu, kita tak boleh buat apa. So awak kena biasakan diri dia tu supaya belajar berjalan dalam tau macam tu. You have to understand lah. You have to understand. Yang bawa tu I saya. always understand. Yang panas tu saya. Tapi Yang bila berat saya ada, duduk, yang ada load kat belakang saya juga. yelah, nak jadi rider sangat kan. Yang load tu saya tak tahulah. Apa kata Gi? Adalah motor ni okey je sebenarnya. Superb lah. Handling superb gila. Macam tadi kan. Ikutkan hati berdezup lah tu. Tapi tayar tak ni, tayar standard tak bagus. Awak macam mana dah Battle nama Axe pun S20. nama pun untuk review. Kena apa benda dia bagi tu kena terima kan. Hari seterusnya membawa kami dari Pulau Pinang menuju ke negeri Kedah. Pengembaraan kami yang semakin hampir ke penamannya hanya menjadikan Alostar ibu negeri kepada negeri Kedah sebagai persinggahan sebelum kami tamatkan jelajah kami di Perlis nanti. Lebih kurang 40 minit sejam dari Penang datang sini. Stop sekejap dekat RNR mana?
kota Kuala Kedah kami gunakan sepenuhnya bagi mempelajari tentang sejarah kawasan ini. Kami sempat juga melawat ke Muzium Kota Kuala Kedah yang menceritakan tentang pelbagai kisah silam yang menarik. Utara belah Kedah lah. Tak, tapi kita cerita-cerita macam ni kan. Apa effort kita nak spread kan dekat orang. Orang yang tahu macam Kak Ani dengan Tok Wan, apa effort untuk ni? Effort untuk dia sendiri je lah, seorangnya tahu. Even kalau kita datang dengan motor lah, bawa motor dari KL, sebenarnya tak perlu nak melintas Thailand pun. Sibuk kan. Mungkin Thailand dia punya entertainment dia menarik lah apa kan. Even kalau bawa Goldwing, Rabbit, apa-apalah motor yang datang ke Kedah ni, Pulau Pinang, maknanya dari utara Perak, dari Babagan Serai ke Perlis, banyak tempat yang boleh pergi. Cuma tak ada entertainment Thailand lah, itu ya beza. Dia boring lah. Yalah, boring lah. Selesai waktu berehat kami di kota Kuala Kedah, kami meneruskan perjalanan untuk mencari lokasi-lokasi menarik bagi meneruskan sesi penggambaran kami. Tetapi, tanpa diduga, cuaca berubah sekelip mata dan terpaksa kami berlindung untuk menunggu hujan reda dan ia menyebabkan segala perancangan kami terpaksa ditukar. Kami bersepakat menamatkan sesi penggambaran buat hari tersebut untuk berehat dan membuat persediaan bagi menamatkan penjelajahan kami pada keesokan harinya. Hari terakhir bagi penjelajahan kami bermula lebih awal dari biasa. Walaupun cuaca tidak begitu baik, namun kami tetap bertolak ke Perlis bagi menuju ke lokasi terakhir kami, iaitu ladang tebu terbesar di Malaysia yang terletak di Cuping Perlis. Setibanya kami di kawasan ladang tebu terbesar di Malaysia, kami dikejutkan dengan berita yang kurang baik. Ini kerana sebahagian besar ladang tebu kini sudah pun digantikan dengan penanaman getah. Kat UBP lah. Blok. Kan belah kanan. Belah kiri ke kanan? Kanan, belah kanan. Belah kanan. Sang ke? Luar kan ada bui, ada tebu ni. Itu ada lagi peluang boleh. Boleh kan ambil dia belum tolak buat lagi. Okey. Kan? Tak. Rambut kanan.
Selepas 5 hari perjalanan dari Kuala Lumpur merentasi Sabak Bernam, Pulau Pinang, Alor, sehingga ke Cuping Perlis, akhirnya kami dapat selesaikan penjelajahan yang kami mulakan pada hari raya pertama tahun ini. Dengan pengorbanan untuk meraihkan Hari Raya Aidilfitri bersama keluarga masing-masing, kami berjaya menamatkan penjelajahan ini dengan pemandangan yang memukau. Sementara itu, jentera Honda Going dan CBR 1000RR juga dapat kami uji merentasi pelbagai bentuk muka bumi. Going yang menjadi tumpuan sememangnya jentera yang terbaik untuk ekspedisi sebegini, dan tidak hairanlah ia menjadi pilihan kami sebagai jentera terbaik dalam Festive Journey with Honda.